bersama pasukan Pulau Pinang. Dan harus diingati, Casagrande hanya menyertai pasukan Pulau Pinang di jendela perpindahan yang kedua. Jadi dalam 2 bulan ini, beliau sudah pun menjaringkan. Kita juga mendapatkan pengesahan bahawa pasukan PKNS juga kini telah pun berjaya menggandakan kelebihan mereka. Kali ini Gunaldo, tackle yang begitu baik dari Safwan. Tiada sepakan penjuru untuk pasukan Sabah. Gunaldo jelas tidak berpuas hati dengan keputusan tersebut. Satu tackle yang bersih daripada Safwan ya. Dan saya rasa clearance yang cuba dibuat oleh Safwan tadi terkena. Bola terakhir tu terkena Aguinaldo. Dan ternyata keadaan pengadil juga berada berdekatan. Noor Hakim, Leandro's challenge. This could get spicy. We thought it could, as Kareka is the latest to be on the end of a chunky challenge from J. Muhammad Safwan. Bagaimana mudahnya mereka membuat hantaran-hantaran pendek ya, melepasi asakan pemain-pemain pasukan Sabah sendiri. Tackle yang begitu penting dari Safwan dalam situasi itu. Sepakan percuma diambil. Mencari Aguinaldo. Satu defending yang baik daripada Safwan. Rizal membuat hantaran kepada Kone sebentar tadi. Sekali lagi dikejar oleh Zakwan, namun tenang di sana Safwan. Berikan kepada Mario yang kemudiannya kepada Syed Sobri, Neodani daripada Yusri Yusmadi. Safwan.